Alright. Okay. Semua dah nampak tak saya punya slide? Kalau nampak boleh. Kalau tak nak kecek, dekat chat tak apa dah. Kalau nampak, please respond. Sebab saya masuk dengan satu device je, tak masuk dengan dua device, saya tak tahulah. Saya takut saya terputus ke macam mana deh. Okay, tolong respond mas. Ada ke tak? Okay. Thank you Razik dan Mirza. Alright, so hari ini kita akan belajar tajuk baru iaitu koordinat. Alright, koordinat. Okay, sebelum tu teacher nak tanya sikit. Okay. How are you? How are you? Respond dekat class point. How are you? How are you? Respond dekat class point. Okay, boleh respon tak? Ada 7 orang ni dan okay, good teacher. I'm good teacher. How are you teacher? I'm fine. Okay, Noha, good teacher. Mirza lagi. Yang lain? Sebab teacher apa-apa pun teacher kena test dulu class point. Yang awak boleh masuk ke tak? Okay. Ada lagi tak? Good. Siapa ni? Fakihah. Alright. Good. Good. Siapa? Nik Muhammad Mukri. Alright. Siapa lagi ni? Luqman Fatimi. Okay. Lagi ada nak respon lagi? Okay. Saya close. Insert a slide. Okay. Next. Are you ready? Are you ready? Okay, please respond dalam class point. Are you ready? Are you ready? Yes. Dua orang yes, Fakih dengan Razik. I'm ready, teacher. Noha. Yes, teacher. Ni Anis Arisha. Okay, yes, teacher. Mirza. Okay, lagi? Ada lagi nak respond? Luqman ada nak respond? Kita ada 8 orang kat sini. Kalau tak respon dekat sini, boleh respon dekat chat. Alright. Okay. Saya close lah. Okay. Alright. So, hari ni, apa yang kita belajar hari Ahad lepas? Kita dah belajar kan hari Ahad lepas. Kita nak recall balik. Ingat ke tak? Kita belajar apa hari Ahad lepas? Pasal apa hari Ahad lepas? Baru je belajar. Saya tutup dulu ni. Nanti ada yang tiru jawapan. Ahad lepas. Ada dua benda kita belajar. Yang sebelum tu kita belajar pasal sudut pendalaman. Sudut pendalaman dengan perimeter kan? Jadi ada dua benda kita belajar. Dan ada 3 formula yang kita hafal. Yang kita jumpa minggu lepas. Tak ingat dah ni. Okey, teacher tunggu. Teacher tunggu. Okay, tak ada siapa jawab lagi. Kita belajar pasal apa? Bukan perimeter. Tak ada orang jawab pun. Tak ingat ke Mirza? Razik Afnan? Fakihah? Mukri? Nuha? Kita belajar apa minggu lepas? Sorry je baru jawab. Luqman, tak ingat ada belakang. Nampaknya saya... Dua-dua saya nak. Teacher ni mengajar orang tua rupanya. Sebab dia tak ingat apa yang kita belajar hari Ahad lepas. Tak fokus lah tu. Kita belajar dua tajuk. Ya, siapa jawab ni?
Razik. Isi padu bentuk gabungan. Luas bentuk gabungan. Isi padu gabungan. Dua benda kita belajar minggu lepas. Isi padu dan luas. Okay. Alright. So. Yang lain senyap tu tak ingat lah. Okay. Hari ni kita akan belajar apa? Hari ni kita akan belajar apa? Sejak ada bagi dekat WhatsApp tadi. Lepas tu tengok dekat kalau yang dah pering tu. Okay, tak tahu. Tajuk gapo tu. Okay, sorry dah jawab. Betul Loman. Okay, tajuknya ialah tajuk call Dina. Saya close lah. Lambat sangat. Okay, ni ada orang jawab koordinat. Kita tak belajar nisbah dan kadaran hari ni. Kita belajar koordinat je. Koordinat je kita belajar. Okay, kita belajar koordinat sahaja. Alright. So, hari ni ni koordinat yang kita akan belajar hari ni. Sorry. Okay. Okay. Hari kita akan belajar berkaitan dengan jarak mengufuk dan jarak mencacan dari asalan. Okay. Alright. Sekejap. Okay, tengok eh. Kalau jenis petok-petok lagu ni, pahada paksi X, dia tulis X, ada Y tu, ada dia tulis paksi mengufuk, paksi mencancang tu, kita panggil sebagai koordinat. Okay, kita panggil sebagai koordinat. Alright, kita tengok sini. Okay, kita tengok. Hari ni kita akan belajar berkaitan dengan jarak mengufuk dan jarak mencancang. Okay, cuba tengok ni deh. Okey. Awak boleh rujuk buku teks awak muka surat 235 deh. Tengok buku teks awak muka surat 235. Okey. Kita tengok, saya tak nampak ni. Sekejap. Okey, satu carta menunjukkan beberapa kawasan di zoo. Kaunter tiket terletak di asalan. Asalan tu mana ni asalan? Ni asalan. Ni asalan. Nampak tak teacher buat ni? Sekejap. Teacher buat ni. Okey, ni yang merah ni. Ini ialah titik asalan kita panggil. Yang mana koordinat titik asalan. Boleh buat catatan dekat kertas awak, kat buku awak. Asalan. Titik asalan. Ni. Asalan ni koordinat dia sifar, koma, sifar. Okey. Okey. Titik asalan ialah sifar-sifar. Yang mana cara baca koordinat ni kita baca X dulu baru baca Y. Kalau saya nak ulang baliklah. Ni saya buat ni, saya buat warna merah ni, dia ada kena ada kerungan. Contohnya titik ni. Nampak tak titik merah saya buat ni? Okey. Titik merah tu duduk kat koordinat apa? Apakah koordinat dia? Jadi kita tengok hot X dulu. Dekat X ni dia nombor berapa? 4. Lu dekat X. 4 sekejap. Bukan 4 lah. Sekejap saya kena padam dulu ni. Betul. Okay. Awak nampak tak saya buat titik biru ni? Nampak. Okay, ni titik biru ni. Okay, ni titik biru. Okay, titik biru tu dekat garisan X ni, dia tak panggil garisan X, dia panggil paksi X. Dekat paksi X ni, garisan biru ni, titik biru tu dekat nombor berapa? 2. 2. Tu dia 2. Koma. Okay. Lagi. Okay. Titik biru ni dekat paksi Y. Dekat paksi Y, dia dekat nombor berapa? 1.
Satu, very good. Satu. Okay, so koordinat dia 2, 1. Ingat dah, kita baca paksi X dulu ataupun kita panggil paksi mengufuk dulu, baru baca paksi mencancang. Okay, tu saya recall lah apa yang awak belajar dah masa tahun 4. Alright, so hari ni kita akan belajar jarak mengufuk. Jarak mengufuk dari asalan. Okay, cuba tengok. Ni ada gambar burung ni. Nampak tak gambar burung ni? Nampak. Okay, itu gambar burung. Burung tu duduk situ. Parrot tu. Okay, burung kakak tua tu. Parrot tu. Okay, jadi apakah jarak mengufuk parrot tu dari... ni counter tiket asalan. Counter tiket asalan. Dia tanya jarak mengufuk. Jarak mengufuk ni kawasan ni lah. Kawasan ni. Okay, berapa jarak mengufuk dia? Kita kira. 1, 2, 3, 4. Jadi jarak mengufuk burung kakak tua dari kaunter tiket ialah 4 unit. Okey, 4 unit. Nampak? Okey. Lepas tu jarak mencancang. Kalau kita cacah kita naik ke kita pergi ke mana? Kita ke atas deh. Kita naik deh. Kalau ni mencancang ni sama ada naik atau turun gitu. Kalau mengufuk ke kiri ataupun ke kanan. Mengufuk ke kanan atau ke kiri, kalau mencancang naik ataupun turun. Okey, kita tengok jarak mencancang pula. Jarak cacah ni jarak cacah daripada asalan. Okey. Jarak mencancang dari kaunter tiket ke jeti. Okey, tengok jeti. Mana jeti? Saya padam dulu sini. Jeti dekat mana jeti? Jeti. Jeti mana jeti? Ni jeti. Apa ada jeti ni? Nampak. Dia tanya jarak mencancang jeti dengan kaunter tiket. Kaunter tiket dekat asalan ni. So kita kiralah jarak mencancang dia. 1, 2, 3, 4, 5. Berapa jarak mencancang dia? 5 unit. Yes, 5 unit yang ni. Nampak? Okey. Lagi, yang C pula. Jarak mengufuk dari asalan ke singa. Mana singa? Kejap saya padam dulu ni. Okey, kita tengok singa. Mana singa duduk? Oh, singa duduk kat sini. Ini singa. Nampak tak singa? Okey, dia tanya mengufuk. Jarak mengufuk dari asalan ke singa. Ni asalan kat sini. Dia nak jarak mengufuk. So, kita kira. 1, 2, 3, 4, 5. So, jarak mengufuk dia ialah 5 unit. Jarak mencancang pula naik ke atas. Kira. 1, 2, 3. Jadi jarak mencancang pula ialah 3 unit. Nampak? Nampak? Nampak. Okey, saya dengar suara. Okey. Respon dekat chat pun tak apa. Okey, good. Okey. Next. Okey, tengok. Jarak mengufuk dan jarak mengufuk dan jarak mencancang di antara apa tu? Di antara tak nampak ni di antara dua koordinat. Okey. Sata Charters menunjukkan ruang di dalam rumah Rashwin. Ni rumah Rashwin . Berapakah jarak mengufuk dan jarak mencancang dari dapur ke bilik 2? Okey, kita cari dapur dulu. Kat mana dapur? Oh, ni dapur. Di sini dapur. Okey, sini dapur. Bilik 2 kat mana bilik 2? Sini bilik 2. Okey. So, kita kira dulu jarak mengufuk. Okey, kita kira jarak mengufuk daripada dapur ke bilik 2. 1, 2. Jadi apa? Jadi 2 unit. 2 unit. Okey. Yang pertama, jarak mengufuk dia ialah 2 unit. Jarak mencancang pula, jom kita kira. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi jarak mencancang ialah 5 unit. Nampak? Mudah kan? Okey, next. Okey, next. Hari ni sebab ramai MP Kafa, sebab tu teacher bagi senil-senil sikit. Okey, alright. Kita tengok pula, untuk ke bilik 2, dari dapur bergerak. Okey, ni dah. Okey.
Apa lagi nih? Okey. Okey, beres dah. Yang ni dah beres. 2 unit mengufuk yang mencancang 5 unit. Okey, now kita pergi ke muka surat seterusnya. Okey. Dapur Rashwin juga. Ni soalan dia. Kira jarak mengufuk dan jarak mencancang dari bilik satu ke ruang tamu. Okey, mana bilik satu? Ni bilik satu. Mana ruang tamu? Ni ruang tamu. So, kita kira dulu jarak mengufuk. Okey, kita kira dulu jarak mengufuk. Saya padamlah dulu. Saya takut awak keliru. Okey, ni. Bilik satu kat sini, ruang tamu kat sini. Okey, so kita tengok dulu jarak mengufuk. Kita kira, jom. Ruang makan ke? Ruang makan. Bilik satu ke ruang tamu? Ruang makan. Sorry, sorry, sorry. Masih baiklah ni. Okey. Okey. Ruang makan eh. Ruang makan. Ruang makan kat sini. Ni ruang makan. So kita tengok jarak mengufuk daripada bilik satu ke ruang makan. Jom kita kira mengufuk. Satu, dua. Berapa jarak mengufuk? Dua unit. Dua unit. Respon dah respon. Okey. Ruang makan. Lokman cakap ruang makan. Okey. Okey. Jarak mencancang. Jom kita kira jarak mencancang. Satu, dua, tiga, empat. Jadi apa jawapan jarak mencancang? Empat unit. Unit. Okey. Beres. Nampak? Okey. Jom kita tengok hak ni pula. Hak dekat gambar burung hantu tu. Jarak mengufuk dan jarak mencancang bilik satu dan bilik dengan bilik dua. Mana bilik satu, mana bilik dua? Jom kita tengok. Ni bilik satu, bilik dua mana? Tu. Eh, siapa tu masuk dah? Masih. Masih masuk dah? Tak payah siapa? Sudah dah. Oh, sudah dah tengok. Baguslah semangat wajah. Masuk class point dah? Class point. Ya. Yeah. Ada link kejap. Ada dah. Dia tak ada lagi. Teacher tak dah boleh masak link eh. Kita pakai ni. Allah bagus. Ni teacher saya ni. Top awak ni. Tengok. Belajar dah. Link. Cepu enggak deh. Tak ada dia request pun pung enggak masuk. Kelas teacher pula. Tapi tak ada maksudnya tak apa lah kena umbau enggak rodok enggak. Teacher boleh teacher tarala. Okey biar ada. Catat alat chat deh. Dah, ya tak apa. Kita masuk ke WhatsApp. Kita pakai laptop sekali. Okey, boleh. Ni kosong. Masuk tak? Masuklah. Okey, baru ceria. Pakak dah tunggu hasil. Alright. Mana dah dia ingat? Dekat tu je kat burung hantu. Okey, dekat bilik dua. Okey, dekat bilik satu ke bilik dua deh. Okey, jarak mengufuk dia. Jom kita kira. Satu, dua, tiga, empat. Apa jarak mengufuk dia? Empat unit. Okey, jarak mencancang dia? Kosifa. Sebab apa? Sebab dia duduk yang sama. Sebab dia duduk ni, selari. Sebaris, duduk sebaris. So, tak payah. Tak payah tulislah jarak mencancang dia. Okey, sifa unit lah. Jarak mencancang dia, sifa unit. Okey. Boleh? Boleh. Okay. Next. Hak buah tu ni juga. Ruang tamu dengan ruang makan. Ni ruang tamu dengan ruang makan. Okay. Jarak mengufuk je. Jom kita kira. Satu, dua, tiga. Tiga. Mencacak dia. Mencacang dia. Tiga. Satu, dua. Mencacang dia ialah dua unit. Itu sahaja. Right? Boleh? Boleh. Okay. Next. Latihan hari ini. Gambar seksi sikit tu. Gambar pari-pari. Okay. Okay, ni latihan hari ini. Kita buat lalu deh. Nanti kita akan atas pulau kat grup. Okay, nombor satu ni. Nombor satu, A, B, C, D, E. Ni awak nak jawab, kena tengok. Tengok-tengok ni je. Kau ni dia ni dia panggil Satah Chartus.
Satah Kartus. Ah, dia panggil Satah Kartus. Tulis ni, Satah Kartus. Okey, dia kata nyatakan jarak mengufuk dan jarak mencancang. Ah, ha ni ikut ni. Kita jawab dia. A. Titik A dari asalan. Asalan ni hok ni deh. Asalan O dia panggil ni. Sini asalan O. Apa dia? Asalan O. Asalan O eh. Kalau asalan O, dia punya koordinat dia sifar-sifar. Kena ingat. Kita sini je asalan O. Okey. Dia nak jarak mengufuk dan jarak pecahkan titik A dari asalan. Haa, ni titik A asalan. Okey. Jarak mengufuk ada tak? Mengufuk. Haa. You duduk sini tak? Tak ada, okay? Tak ada. Ada mencacang. Haa, sifar unit. Okey. Jarak mengufuk sifar unit. Jarak mencancang kita kira. Satu, dua, tiga. Berapa? Tiga unit. Boleh? Boleh. B pula. Saya buat sini lah B. A, B. B. Okey. Saya padam lah sini. Cerabu. Okey. B pula. Titik B dari asalan. Mana mana B? Haa ni B. Asalan sini. Kita kira jarak. Satu, dua, tiga. Ah, jawapan dia ialah tiga. Unit. Okey, mencancang pula kira. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ah, jadi jawapannya lima ialah unit. Lima unit. Okey, C. Okey, C. Ya. Mengufuk nombor tiga titik C dari alas asalan. Mengufuk 1, 2, 3, 4, 5. Lima unit. Mencancang ada tak mencancang? Ada, kosong unit, sifar unit. Okey. Lepas tu D. D, P ke T? P ke T? Mana P? PT. Okey, P ni T ni. Mula-mula memufu. 1, 2, 3, 4. Empat unit mengufu. Cacang satu. Satu unit. Okey, good. E pula. E dari titik Q ke P. Q ke P. Titik mengufuk mencacang. Boleh. Mengufuk berapa? Mengufuk sifar unit. Unit. Mencancang kira? Mencacang. Satu, dua, tiga. Berapa? Tiga. Tiga unit. Unit. Okey. Lepas I? Lepas I, F. F pula. Okey, F. P ke K? P ke K. P K. P K. Okay, mengufuk. 1, 2, 3, 4. Mengufuk. 3. 3 unit. Okey, mencancang pula. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, lima unit. Okey. Alright. Tu untuk satu tu kita tengok satu chapter. Untuk nombor 2 A ni kita tak perlu satu chapter kan? Tapi kita boleh tolong. Okey, tengok A dulu. Nombor 2 A tu. Okey, titik L dia kata 36 titik J 49. Jadi, hok mengukur dia. Ni tolak ke tiga? Empat tolak tiga. Empat tolak tiga, satu. Ini jawapan dia ialah satu unit. Unit. Mencancang pula. Sembilan. Mila tolak ni tiga. Tiga unit. Mila tolak ni sama dengan tiga. Unit. Okey. Alright. Okey. Ini pula. Pula. Kenapa tolak apa ni? Lima tolak satu, empat unit. Lima tolak satu. 8 tolak 7, 1 unit. Itu sahaja.
Okey, ini sahaja. Faham tak koordinat? Faham. Gini, awak sempat salin ke? Sempat. Okey. Kalau tak sempat salin pun saya akan hantar dulu. Awak tengok sama ada orang print terus pun boleh, saya tak mahu. Jadi kita learning ni belajar secara maya lagu ni, kita kena kreatif deh. Kita kreatif, kena jawab, tak susinya kita menyaling kerja kita. Dah banyak online pas buat secara tradisional lagi, buat apa gitu. Deh, kita kena lagi canggih. Boleh? Sama boleh. Canva aku gapo boleh, saya tak marah pun. Saya tak marah. Nak hantar jawapan online, maksudnya kalau buat secara online, kita tak payah print-print pun, pakai hantar ke saya dah. Kata maksudnya awak dah buat dengan laptop contoh kan? Dengan laptop kan? Kata je online, tak payah print-print pun, saya tak marah pun. Okay. Kreatif lagi sebab awak kreatif. Ha, saya sekarang ni aim saya melahirkan murid-murid yang kreatif. Kita bukan belajar cara lama lagi. Okay. Okay, faham? Class point faham ke tak? Faham ke tak? Okay, faham teacher, faham. Faham ni siapa ni? Faham, hasil. Faham teacher, faham. Thank you. Okay. Sampai dekat cik ni. Faham Luqman. Thank you. Alright. Saya close submission. Insert a slide. Siapa lagi faham ni? Okay, Mirza faham. Thank you Mirza. Okay, next. Ada soalan. Ada soalan. Ada soalan. Okay, Mirza. Tak ada. Okay, thank you Mirza. Okay, Razik tak ada. Nuhan naik. Fakihah tak ada. Okay, saya close submission lah. Okay, for review. Okay. Terima kasih kepada semua murid yang mengikuti kelas online dan offline. Tolong respon sikit. Okay, saya tolong respon sikit. Thank you class. Okay. You are welcome. Welcome. Bukan you are welcome dah. You are. Aja you are. Tapi you koma tu arti. I love you teacher. I love you too Noha. Sama-sama lupa. Okay lupa ada. Alhamdulillah. Berapa orang masuk ni? Okay. Alright. Lapan orang. Okay good. Dekat kelas point yang ada 10 orang. Okay. Welcome, thank you teacher Aris Arisha. Okay, Aris Arisha ada dalam ni juga kan? Okay. Alright, so saya kena submission is the slide, save for review. Alright, itu sahaja. Saya keep. Okay. 30 minit je. Lah sebab kita belajar talk ni, okay saya stop recording dulu. Okay, saya pastikan yang tengok video nanti tolong buat latihan yang apa ni, kalau nak salin. Salin. Salin daripada grup WhatsApp. Okay.